Assalamualaikum anda sedang menonton sekilas fakta 15 November 2023 bersama saya Nusyihah Mama Amin. Mahkamah Persekutuan hari ini menolak rayuan akhir bekas calon BN Jasmira Othman untuk membatalkan kemenangan Presiden PAS Abdul Hadi Awang di Parlimen Marang semasa PRU 15 yang lalu. Panel tiga hakim yang diketuai oleh Presiden Mahkamah Rayuan, Abang Iskandar Abang Hashim, sebulat suara menolak rayuan pilihan raya yang difahkan Jasmira selaku perayu. Dua lagi hakim yang turut bersidang bersama ialah Zabariah Muhammad Yusuf dan Rosariah Pujang. Jasmira diwakili oleh Peguam Muhammad Hafarizam Harun manakala Hadi selaku responden diwakili Peguam Yusfariza Yusuf. Pada 27 Julai lalu, Mahkamah Pilihan Raya Terengganu menolak petisyen yang difahkan Jasmira bagi membatalkan kemenangan Hadi sebagai Ahli Parlimen Marang. Hakim Hassan Abdul Ghani memutuskan Jasmira gagal membuktikan wujud unsur rasuah mengikut Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954. Petisyen pilihan raya itu dihafalkan di Mahkamah Tinggi Kuala Terengganu pada 3 Januari lalu, antara lain mendakwa PAS menyogok pengundi dengan mengagihkan wang bantuan yang diberikan Kerajaan Negeri. Pada PRU 15 lalu, Hadi memenangi kerusi Parlimen Marang dengan majoriti 41,729 undi menewaskan Jasmira, calon Pakatan Harapan Azhar Abdul Syukur dan calon pejuang Sarawi Solong. Seorang pemimpin AMNO menyifatkan Dr Mahathir Mohamad sememangnya tidak mahu SPRM menyiasat politik wang dalam AMNO kerana dirinya sendiri adalah raja kroni dan nepotisme. Ahli MKT AMNO Mohamad Fuad Zakashi mendakwa Dr Mahathir juga merupakan punca politik perniagaan bermula dalam AMNO. Buat dalam satu hantaran di Facebook membangkitkan peristiwa di mana Mahathir membuat bailout ke atas syarikat perkapalan milik anaknya semasa kegawatan ekonomi. Menurut Puat, politik perniagaan dalam AMNO juga bermula ketika Mahathir membawa Daim Zainuddin ke dalam AMNO yang seterusnya membuatkan para korporat semakin berminat merebut jawatan. Jelas buat lagi mana mungkin SPRM diarah untuk siasat kerana Mahathir tidak mempeduli. Semua perkara tersebut walaupun AMNO diharamkan asalkan dia, anaknya dan kroninya selamat. Untuk rekod, Mahathir menjadi Presiden AMNO kira-kira 22 tahun dari 1981 sehingga persaraannya pada 2003. Terdahulu dalam podcast Keluas Kejap yang dikendalikan Khairi Jamaluddin dan Syahril Hamdan, Mahathir berkata bukan menjadi tanggungjawabnya untuk memanggil SPRM menyiasat politik wang dalam AMNO yang berlaku pada tahun 1990-an. Jelas Mahathir, pihak berkuasa tidak seharusnya menunggu arahan untuk bertindak jika menyedari berlaku sebarang penyelewangan ataupun politik wang dalam AMNO. Tambahnya, dia tidak boleh dipersalahkan atas budaya rasuah yang menular dalam AMNO sewaktu memimpin parti itu. Baik berita seterusnya. Ketua Pemuda AMNO Muhammad Akmal Saleh menempelak tindakan tiga ahli parlimen bersatu yang bertukar tempat duduk di dalam Dewan Rakyat Akmal mempersoalkan alasan bagi tindakan tersebut dan menganggap ia sama seperti amalan melompat parti seperti sebelum ini. Bercakap kepada Malaysia kini, Akmal secara sinis mahu speaker dewan untuk meletakkan mereka di luar dewan kerana walaupun akta lompat parti sudah wujud, masih terdapat apa yang digelarnya sebagai katak politik. Tegas Akmal, dia konsisten dengan pendiriannya bahawa tindakan empat ahli parlimen berkenaan sama seperti tindakan melompat parti serta ketiadaan peruntukan hanya digunakan sebagai alasan semata-mata. Semalam di Dewan Rakyat, tiga daripada empat ahli parlimen yang baru-baru ini beralih untuk menyokong Perdana Menteri Anwar Ibrahim telah dipindahkan tempat duduk. Mereka kini duduk di belakang kerusi ahli parlimen MUA Syed Saddiq Syed Abdul Rahman. Untuk rekod, muda sebelum ini menarik balik sokongan kepada kerajaan pada September lepas. Bersatu sebelum ini menggantung Ahli Parlimen Labuan Suhaili Abdul Rahman dan Ahli Parlimen Kuala Kangsa Zulkarnain Abdul Khalid. Ahli Parlimen Gua Musang Muhammad Azizi Abu Naim dan Ahli Parlimen Jeli Zahari Kecik pula kini dirujuk kepada jawatan kuasa lembaga disiplin bersatu. Timbalan Menteri Belia dan Sukan Adam Adli terkejut apabila isu melibatkan pempengaruh yang mendakwa kemenangannya dibatalkan semasa anugerah Perdana Belia Negara APBN dibawa dalam Dewan Rakyat. Menurut Adam, isu tersebut bukan berkepentingan awam pada ketika ini dan hal berkenaan juga telah dikendalikan oleh pihaknya. Bercakap mengenai toko, saya ingin merujuk kepada salah satu insiden yang baru-baru ini berlaku, tular minggu lepas, uh, dengan seorang pemengaruh sosial media yang melahirkan rasa sedih dan kecewa beliau apabila mendakwa kemenangan yang sepatutnya menjadi miliknya pada anugerah uh, Perdana Belia Negara yang mana digugurkan saat akhir. Ya, kita maklum bahawa uh, tidak ada pun uh, KBS mengeluarkan uh, pemberitahuan hitam putih bahawa orang tertentu akan menang. Tetapi... Uh, bagaimanakah beliau boleh mendakwa bahawa beliau dimintakan memberikan gambar-gambar aktiviti dan sebagainya dalam selepas menjalankan beberapa mesyuarat dan juga temuduga dibuat seolah-olahnya ia akan tayang kepada hari apa peradukan itu berlaku dan keduanya beliau mendapat jemputan untuk duduk bersama dengan pemenang-pemenang yang lain tapi akhirnya pemakluman bahawa tiada pemenang dibuat dalam tempoh 24 jam terakhir soalan saya kepada yang berhormat Timbalan Menteri, bagaimanakah sebuah program yang berprestij, yang ditunggu-tunggu oleh anak muda seluruh negara kerana saya juga pernah masuk dalam anugerah Belia Negara, suatu ketiga dahulu, suatu saya berkecimpung dalam apa Belia 4B Negara Malaysia dulu jadi saya tengok bahawa ini adalah satu usaha yang baik daripada kerajaan dan bagaimanakah perkara itu boleh berlaku yang kedua, bagaimanakah usaha daripada pihak kementerian untuk mengelakkan supaya perkara ini tidak berulang lagi pada masa hadapan dan mengecewakan ramai anak-anak muda di negara kita. Terima kasih Yang Berhormat Tuan Menteri. Selamat Menteri. Um, masih tanah saya kira ya betul, betul perkara ini saya agak terkejut sampai nak bawa masuk ke parlimen. Ya. Kerana ini bukan ya perkara yang berkepentingan awam buat masa sekarang dan Ia telah pun kita sabar, ia telah pun kita kendalikan. Malah untuk pengetahuan hari ini, hari ini di sini, di bangunan parlimen ni kalau saya nak jemput majlis tanah pun boleh uh, yang dimaksudkan itu pun akan datang ke sini untuk pertemuan dengan saya, saya tak ada masalah kalau mana-mana arau sekalipun yang telah pun mengabangkitkan perkara ini semalam sebagai usul bawah 18 tu pun nak datang jumpa boleh jumpa, nak selfie, nak buat video pun boleh, tak ada masalah cuma untuk menjawab soalan masjid tanah yang pertama, um, jawatan kuasa pemenang eh, jawatan kuasa untuk pengesahan pemenang ni dia telah putuskan tiada pemenang bagi dua kategori iaitu ikon belia influencer dan ikon belia sanjungan budi bukan hanya satu kategori dua kategori yang tak ada pemenang dan ini adalah keputusan menakmat tak ada calon yang memenuhi kriteria yang telah pun ditetapkan kita juga tidak pernah keluarkan seperti yang yang Bu sebut tadi tak pernah keluarkan sebarang surat pemakluman pada mana-mana individu tertentu sebagai pemenang. Jadi kita pun tertanya-tanya bagaimana boleh dianggap diri ini pemenang dan sebagainya. Sebab itu kita buka ruang untuk penjelasan lebih lanjut diadakan, pertemuan boleh diadakan, selesaikan cara baik. Tak perlu kita jadikan ini sebagai satu sensasi. Kalau ada kelemahan, kalau ada mana-mana kesilapan, itu semua boleh kita uruskan dan boleh kita rungkai melalui pertemuan yang lebih bersifat matang. Sebelum ini tular berkenaan aluahan Zidin Aziz yang kecewa dengan pembatalan kemenangannya pada acara APBN 2023. Zidin mendakwa telah menerima panggilan berhubung perkara berkenaan kurang 24 jam sebelum majlis berlangsung pada 11 November lalu dan tiada sebarang penjelasan tipe di mengenainya. Dalam pada itu, Ahli Parlimen Jelutuh RSA Raya mendakwa ramai ahli perniagaan Malaysia di Singapura mengeluh dan mulai bimbang apabila produk yang diusahakan mereka akan dipulaukan rakyat di negara itu. Menurut Raya, keadaan itu susulan keceluparan seorang Ahli Parlimen Pembangkang yang mengaitkan bekas Perdana Menteri Singapura mendiang Lee Kuan Yew dengan gerakan komunis. Saya ingin tanya kepada Menteri, sebelum itu saya sedar bahawa banyak produk seperti uh, jeruk madu Pak Ali uh, memang famous di Singapura. Keropok lekor daripada Kelantan, Terengganu famous, terkenal di Singapura. Cuma saya ingin tanya, adakah kenyataan seorang ahli parlimen yang dibuat baru-baru ini mengaitkan Lee Kuan Yew dengan komunis akan menyebabkan apa-apa masalah? di atas usaha-usaha yang telah dilakukan. Keceluparan ahli parlimen ini mungkin menyebabkan perniagaan dua hala di antara Singapura dan Malaysia ini tergugat. Standing order ini Pertua. Standing order 36-6. Seseorang ahli tidak boleh mengeluarkan sangkaan jahat ke atas siapa-siapa ahli lain. Saya mohon kepada jurutong untuk menarik berita perkara tersebut saya telah memberi keterangan dan belum ada apa-apa lagi keputusan jadi tolong. saya mohon untuk kepada Terutung Ke, menaik balik perkara tersebut uh, Puan Pengurusi, saya tidak menyebut mana-mana ya. nama So tolong Betul. duduk, jangan perasan ha? Tolong duduk Sila duduk ha? Siapa yang, yang makan cili pang... rasa pedas, duduk yes. Saya tak sebut nyaman kepala batas Saya bangun sebab saya sedar Perniagaan di antara Malaysia dan Singapura penting Timbalani Pertua, Ramai adakah apa yang disebutkan oleh betul sebentar tadi berkait dengan apa yang dibahaskan? Apa dia apa yang dibahaskan? Ahli-ahli sedang melihat. Adakah ini yang dimaksudkan dengan perbahasan? Untuk ini. seorang ahli parlimen yang berkualiti yang sini, adakah ini yang ditunjukkan kepada masyarakat daya. di luar? Sila duduk. Ke Memang perasaan. ada kena-mengena. Baca butiran SME Corp. Baca dulu. Teruskan. Ya, terima kasih Puan Pengurusi. Baca dulu, saya telah menyentuh butiran 020500 Perbadanan Perusahaan Kecil dan Sederhana Malaysia Baca berita, Ahli Parlimen Jangan celupa, ada berita 30 hari bulan Oktober, Perdana Menteri kita telah menandatangani satu memorandum Ramai ahli perniagaan, kebanyakannya Melayu, mengeluh Produk-produk mereka mungkin dipulaukan Meskipun tidak menamakan Ahli Parlimen Terbabit, dipercayai Raya merujuk kepada Ahli Parlimen Kepala Batas Siti Mastura yang menarik perhatian ramai baru-baru ini. Baru-baru ini Siti Mastura mengaitkan Lim Kit Siang dan Lim Guan Eng dengan Kuan Yew. Dalam perkembangan lain, seorang lagi ahli parlimen bersatu tampil menafikan dakwaan bahawa sokongannya kepada Perdana Menteri Anwar Ibrahim adalah disifatkan ugutan dan habuan. Sebaliknya kata ahli parlimen Labuan Suhaili Abdul Rahman, sokongannya kepada Perdana Menteri adalah demi memastikan kelangsungan rakyat di parlimen Labuan. Suhaili dalam satu kenyataan menafikan sekeras-kerasnya dakwaan Ketua Armada Bersatu Wan Faisal Wan Ahmad Kamal dalam satu sidang media yang dibuat di Parlimen semalam. Tegas Suhaili, dakwaan Wan Faisal kononnya empat orang ahli parlimen telah didatangi oleh seorang yang dinamakannya Dato Botak untuk memberi tekanan, ugutan, menjanjikan projek dan memberi habuan wang tunai adalah tidak benar terutamanya membabitkan dirinya. Dalam pada itu, Suhaili sekali lagi mengulangi bahawa sokongannya kepada Perdana Menteri dibuat secara ikhlas tanpa paksaan. Selain itu, Suhaili meminta Ahli Parlimen Macang supaya berhenti mencari publisiti murahan apatah lagi dia kini telah digantung keahlian dari Bersatu. Suhaili merupakan salah seorang daripada empat Ahli Parlimen Bersatu yang menyatakan sokongan kepada Perdana Menteri Tiga yang lain ialah Ahli Parlimen Kuala Kangsa Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid, Ahli Parlimen Labuan Suhali Abdul Rahman, Ahli Parlimen Gua Musang Muhammad Azizi Abu Naim dan Ahli Parlimen Jeli Zahari Kecik. Semalam Ahli Parlimen Gua Musang Muhammad Azizi Abu Naim memberitahu akan memfailkan saman terhadap Ketua Penerangan Bersatu Razali Idris yang menuduhnya menerima sogokan untuk mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri. Azizi mendakwa tuduhan itu satu fitnah dan menafikan telah ditawa apa-apa yang berbentuk hapuan. Baik, sementara itu Ketua Pemuda Bersatu Wan Ahmad Faizal Wan Ahmad Kamal menyifatkan Ahli Parlimen Labuan Suhaili Abdul Rahman sebagai pengkhianat dalam parti. Wan Faizal mendakwa Suhaili turut terlibat dalam usaha mendapatkan sokongan Ahli Parlimen lain untuk menyokong Perdana Menteri. And plus Wan Datuk Suhaili Labuan. As respond to his media statement yesterday, accusing me of concocting this fiction about Datuk Botak, no, no, it's real. Yeah, in fact, he's also involved. Datuk Sohail Labuan, I'm telling the media, is involved to seduce our MPs to sub, to endorse and support the Prime Minister. So he he too is one of the operators now. Uh, pengkhianat lah ini. I call him pengkhianat. Ya senang kita. Why? I tell you what, how it happened. Ha? It, tengah-tengah kami mesyuarat, dia dengan penuh confident call salah seorang ahli parlimen kami. Dia tak sedar dalam mesyuarat tu, ketua pembangkang ada dia, dia, Bila ahli parlimen kami bagi telefon kepada ketua pembangkang, meloncat lah dia, terkejut lah dia. Sebab dia ingat, dia boleh cakap ahli parlimen tu seorang-seorang. Rupanya, kami dalam mesyuarat ketika itu. Dia tak pernah give up sejak dia menyatakan kepada Perdana Menteri, dia buat kerja tu. Cuba cari seorang-seorang ahli parlimen bersatu. So it's a blatant approach by him. That's why he's a traitor in bersatu. And we have suspended him for six years. Dalam sidang media di parlimen itu juga, Wan Fahizal yang juga ahli parlimen Macang menuduh Suhaili bersubahat dengan seorang individu yang semalam dirujuknya sebagai Datuk Botak. Malaysia kini telah menghubungi Suhaili berkenaan dawaan ini. Baik berikan beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya Nusyah Mama Amin untuk sekilas fakta. Untuk lebih banyak berita anda boleh melayari kini tv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.